Sementara itu, Naib Presiden Amerika Syarikat Kamala Harris mendakwa Iran adalah kuasa berbahaya dan menggugat kestabilan di Asia Barat. Calon Presiden Demokrat itu menegaskan Washington tetap komited terhadap keselamatan Israel yang kini berdepan dengan ancaman serangan Tehran. Menurutnya, beliau akan sentiasa memastikan Israel mempunyai keupayaan untuk mempertahankan dirinya daripada Iran dan kumpulan yang disokong oleh Iran. Tambah Harris, beliau menyokong sepenuhnya arahan Presiden Joe Biden untuk tentera Amerika menembak jatuh peluru berpandu Iran yang menyasarkan Israel. Kenyataan beliau menyusul beberapa jam selepas Iran melancarkan peluru berpandu balistik ke arah Israel pada Isnin sebagai tindak balas kepada kempen ketenteraan rejim di Lubnan. Tiada kecederaan dilaporkan Israel dan Washington menyifatkan serangan Iran sebagai tidak berkesan. Harris berkata Washington akan bekerjasama dengan sekutunya untuk mengganggu tindakan agresif Iran. Petunjuk awal katanya Israel dengan bantuan Washington telah berjaya mengalahkan serangan Iran itu. Israel meningkatkan kempen ketenteraannya di Lubnan sejak beberapa hari kebelakangan ini, mengorbankan ratusan nyawa dan lebih sejuta orang hilang tempat tinggal akibat operasi yang menyasarkan kumpulan Hezbollah. Kempen ketenteraan di Lubnan adalah tambahan kepada perangnya di Gaza yang berlarutan hampir setahun sejak 7 Oktober tahun lalu. Serangan di Gaza membunuh lebih 41,000 orang selain mengakibatkan krisis kemanusiaan terburuk terhadap wilayah itu.